Juara bertahan Johor Darul Takzim, JDT, menambah lambakan koleksi kejuaraan selepas menundukkan Selangor FC 6-1 pada perlawanan akhir Piala FA 2024-2025 di Stadium Nasional, Bukit Jalil di sini, malam tadi. Kejayaan yang dipacu antaranya jaringan hat-trick pemain tengah import Juan Muniz membolehkan skuad Harimau Selatan mempertahankan gelaran juara Piala FA buat kali ketiga berturut-turut. Selain aksi dan corak permainan yang menjadi tumpuan ramai, ada gelagat seorang kanak-kanak lelaki yang merupakan penyokong kepada pasukan Selangor FC dilihat beraksi spontan ketika melihat perlawanan secara langsung sekaligus mengundang pelbagai reaksi warganet.